Ini abang. Tensi lemak ah. Saya masih di sini. Ramai, ramai, ramai. Ramai, ramai, okey, ramai. Welcome back. Salam Selangor Day. Saya Zati, host vlog anda untuk kali ni. Mana abang vlog? Abang vlog tak ada sebab Zati take over. Yalah, sebenarnya dengan Ladies Night kan. Ni Zati dapat ada dekat Stadium MBPJ untuk perlawanan LS12 Selangor FC menentang Kedah Darul Aman FC. Kick-off pukul 9. Kira macam awal lagi ni Zati datang terang lagi. Tapi sebenarnya Zati nak tunjukkan kepada anda semua kita punya situasi ataupun suasana dekat luar stadium. Yalah, Ladies Night mesti ramai gadis-gadis kan? Jom. Happy tak hari ni masuk free? Happy. Yeah, korang semua dari mana? Insya-Allah. Campur-campur. Kami pada Selangor. Okay, prediction untuk game mana ni? 4-0. Saya suka. Saya suka. 5-0. Akak ni 5 kak? Ni 5. Alright, terima kasih. Kedah 1. 2-3. Okay bang, nama siapa bang? Rahim. Rahim, datang dari? Dari Putrajaya. Okay, kenapa abang datang stadium hari ni? Hari ni kita nak support kita punya pasukan lah. So macam mana abang punya orang kata prediction lah skor malam ni? Saya harap Selangor menang 3-0. Siapa skor 3 tu? Salah satunya Faizal Halim lah. Sebab nak siu? Nak siu juga. Okay, kita tengok betul tak abang ni teka 3-0. Lambat sikit lah. Okay. Lala dan juga pacat latte. Tapi Zati, saya suka air kita Ladies Night kan tinggi tu. Saya order ni lah. Kita ada rose vanilla lemonade. Warna pink lah. Thank you bang. Selamat pagi.
Pegawai-pegawai perlawanan dan diikuti pemain-pemain daripada pasukan Selangor FC dan Kedah Darul Aman FC. Thank you.
Mana penyokong-penyokong Selangor FC? Mana penyokong-penyokong Kedah Darul Aman FC? Mantap, itu dah. Tanpa melengahkan masa lagi untuk menyepak bola dari tengah padang ke dalam gawang. Baik, jika mereka memandangi dan masuk ke dalam gawang, mereka akan mendapat jumlah kemenangan iaitu RM1,000 dalam bentuk produk kami ya. Okey, agaknya tersasar sedikit ya. Oh, tidak berjaya Rizal. 1, 2, 3. Baik, terima kasih ya. 1, 2, 3. Oh, dawang wakil Semenyih. 1, 2, 3. Satu, dua, dan tiga. Ayuh, disaksikan. Tidak berjaya. Baik, terima kasih semua. Maka dengan itu, kita minta anda semua untuk follow TikTok kita iaitu Sugar Bomb Group. Sekali lagi saya ingatkan, follow TikTok Sugar Bomb iaitu di Sugar Bomb Group. Dan juga ada lagi satu iaitu Sugar Bomb HQ. Terima kasih semua. Akhir kata, nak wangi Sugar Bomb jelah. Hero-hero remaja.
Macam mana Mal? Game hari ni Mal? Laju? Laju Mal? Laju. Alhamdulillah kita main sampai whistle penamat. Alhamdulillah. Macam mana Ji? Alhamdulillah. Game yang tough. Dan alhamdulillah kami berjaya dapat 3 poin. Berkat hasil pada kerja keras pada kawan-kawan kami. InsyaAllah kita jumpa next game di Paroi. Welcome back. Thank you. So how you feel? Very good game. Not easy. But we play well, we do what we want, so inshallah we got 3 points. Yeah, alhamdulillah. Another 3 points. Alhamdulillah, tough game. Tough game. Thanks for every Selangor fans who come and support us. We fight for you, and together we fight, and inshallah we will be on the top, inshallah, every time. Okay, Hazan, thank you. Good game, Hazan. Masuk majalah mangga. Masuk majalah mangga. Sampai tak.